Cadê? Aku pi jamuan ni aku jumpa Fendi. Fendi. Tu aku jumpa Kamal. Kamal. Kamal duduk skop. Kenal? Lepas tu? Aku tak boleh apa pula, aku minta PPS lah. Piyu, hebat handphone ni. Tak ada tu. Budak tu memang ada apa basic dah. Ha, ni lah pin dia. Sim card tak boleh pakai lah. Macam charger dia. Charger dah kat rumah.